Oh, dia small. Awak kan kecil. Bye-bye. Awak naik semut ke? Naik semut? Wah, naik semut. Boleh ke naik semut? Hai. Mata dia kena cungkil. Mata dia kena puk. Hai. Awak naik semut ke? Awak naik semut warna apa? Semut tu warna apa tu? Semut ni warna apa? Tanah lah. Katak tanah lah. Hai. Awak naik apa tu, kuda ke semut? Semut. Oh, yang kan naik kuda, semut eh? Haah. Ke kuda. Ke kuda. Ha, macam kuda jalan. Naik semut macam Didi and Friend eh. Didi and friend naik semut eh. Kalau poni kan tak ada tanduk yang tinggi tu. Oh. Kalau semut ada tau. Kejap. Ada orang pun tak.